Hey guys, saya Ike di sini. Okay, menurut pesanan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri negara kita, beliau telah memberitahu yang PKPB, Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat, bersambung sampai 9 Jun 2020. So kita anggap je apa yang beliau beritahu tu untuk kebaikan semua, dan take it as a positive. Seperti mana yang saya nak beritahu ni, kita mestilah berdisiplin serta cuci tangan, pakai face mask. Okay, dalam kereta saya rasa tak perlu kot, you seorang je kan. Depends on pendirian masing-masing lah. Kalau saya, biasa kalau saya nak keluar dari kereta baru pakai. Okay, tengoklah you all macam mana. Dan pastikan dalam kereta hanya 2 orang sahaja. Dan minta kerjasama semua ya, supaya PKPB ni secara berlangsung secara baik. Dan jangan sampai PKPB bersyarat ni tukar balik dengan keadaan asal. Maksud saya, kalau tukar balik keadaan asal, sorry lah. Shopping mall kena tutup, semua kedai kena tutup, kena duduk kat rumah sahaja. Okay, hanya keadaan asal, kedai makan je buka, restoran je buka. So dia akan menyebabkan ekonomi negara kurang berkembang juga. So minta kerjasama semua. Dan okay, sekarang saya akan pergi ke salah satu famous shopping mall, Mid Valley, South Key dekat Johor, untuk membuat sedikit rakaman lah. Ya, yeah, I nak tunjuk kat you all masa PKPB bersyarat ni macam mana shopping mall tu function. So ia akan memudahkan you all juga untuk shopping. Okay, you tahu, okay, time ni sesuai ke, kedai mana dah buka. Okay, I boleh tolong, I just shoot, then you all akan melihat. Okay, okay guys, as we know that CMCO is continue until 9 June 2020, then I'm requested all of you to follow the PKPB, I mean CMCO rules and regulation by our Ministry of Health and all this department. Okay, okay, so remember. Okay, now I'm going to one of famous shopping mall in Johor Bahru, Mid Valley, South Key, to do some shooting and show you how Mid Valley, South Key is operated. So it will help you to do shopping, only 2 person in one car, and check it out. What are the things you want to, necessary things you can buy, and what are the shops is open at Mid Valley, South Key. Check it out with me. Jom kita pergi. Okay, I just nak inform, kalau you nak masuk Mid Valley South Key untuk shopping, pastikan you ada kad touch and go atau IC yang you boleh guna touch and go. Sebab apa? Mereka tak provide tiket. Bila you nak enter, you nak masuk parking tu kan, biasa you tekan butang tu, dia tak keluar tiket. You kena gunakan touch and go. Okay, bila I tanya, they said that benda ni berlaku since start PKPB ni. So I don't know lah, mereka kata macam tu eh. So pastikan you all ada touch and go card atau IC. Okay, make sure you all have IC or touch and go card to enter Mid Valley South Key. You know, they didn't provide ticket to enter parking lot in Mid Valley South Key, Johor. Thank you.
Hey guys, okay, I baru keluar daripada Mid Valley South K Johor Bahru, and so far I'm so happy with the people inside and the management of South K sebab mereka mematuhi SOP MKN, I mean SOP COVID-19, and bagus. And I'm proudly to say that people yang datang shopping 99.9% semua pakai face mask. Ha. Itu yang memang menarik attraction I lah. Di mana-mana I jumpa, I nampak dia orang pakai face mask. So ini menunjukkan mereka memang aware on dia punya kesihatan lah. And outlets dalam Mid Valley South Key juga, every outlets yang buka, saya nampak ada sanitizer disediakan sebelum mereka masuk. Then temperature pun ambil. Dan tulis dalam buku lah, reference kan. So that's good. Memang baik. And kalau nak pergi shopping, I think you all can go to shopping at Mid Valley South Key Johor Bahru. Sebab you boleh, kalau you rasa you nak beli handphone ke, you nak beli bayar bil-bil ke, you know, you boleh nak beli baju kurung ke apa, all you can do. No problem. Okay. Cuma ingat, untuk nak masuk ke Mid Valley South Key, pastikan ada touch and go card. Then kalau you nak reload touch and go card tu, you boleh reload dekat Family Mart. Ha. So, jumpa lagi di video lagi satu. Jangan lupa subscribe. At the same time, dekat screen ni dia akan keluar satu video. Syarat-syarat SOP. Ha, bolehlah klik tu. Eh? Lepas tu kalau you rasa nak pergi JBCC ke, klik juga video ni. You boleh nampak I dah buat dua video berasingan. See you!